我们扣掉好东西想卖你给你。干不了我干。masih cepat nih ha, kaki leh berjaya ha. Ini mana over ya, kan? Eh, yang nambah macam mana ke? Nara ada jisti. Nai cok deh cok ha, nai cok ni leh. Nol lah kek mak nan, cuci jam boleh ya. Mungkin cuci jam macam siapa nol jodoh nol macam ni leh. Misamu deh nai ke? Ayah boleh. Tahu nurung kaitan, memberi kompasi ni kira-kira.
Terima kasih.